Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah kita telah dipanjangkan usia sehari lagi untuk bertemu lagi hari ini. 17 hari bulan Disember tahun 2025. Lagi 2 minggu lagi kita sambut tahun baru eh 2026. Sekejap saja masa berlalu eh. Terlebih dahulu saya nak minta maaf sebab tak dapat bersiaran selama 2 hari sebab dah tak berapa sihat dah. Eh. Kat office saya ni 2 3 orang tak sihat. Eh. Kameraman mutlak sihat ya. Eh. Keduanya saya ingin memohon maaf sebab hari ini sepatutnya ada slot ya eh, pukul 2.30 nanti slot uh, Tuan Syahul Hamid eh, mengenai episod kedua tajuk Beza di antara Bani Israel, Yahudi dan Zionis tapi tak dapat diadakan hari ini sebab studio man pun sakit ya. Eh. kameraman pun sakit ya. Eh. Uh, dah tiga hari dah dia sakit ya. Eh. InsyaAllah lah kalau dia dah okey nanti mungkin hari Isnin ini kita sambung eh. Kalau ofis saya ni tiga orang tak sihat serentak eh. Sebab tu saya pun tak masuk studio lah. Eh. Ha, dua tiga hari lepas, minggu lepas takut berjangkit dengan lain eh. Tapi Alhamdulillah dah okey lah. Sakit tekak je eh. Hari ni saya nak cerita pasal pentingnya kerajaan bertegas eh. Pasal isu bahasa ni Untuk merombak semula sistem pendidikan dalam negara kita ni eh. Ini bagi saya lah satu isu yang perlu diperhatian utama oleh rakyat Malaysia lah, eh. Sebelum tu saya nak mainkan satu video lah eh ah video adun karamunting eh <laughs> ini video kedua dia eh. video kedua dia video ni bukan video angkat sumpah tadi angkat sumpah tadi OA OA. o, -a -o -a, eh. karamunting, can you speak in english can you speak in english ah uh, cannot cannot okay. thank you okay i appreciate your effort to speak in bahasa okay saya ingin memohon agar kerajaan negeri mempertimbangkan pemberian subsidi ayam dan telur khususnya kepada golongan B40 harga barangan keperluan harian termasuk ayam dan telur semakin meningkat dan ini amat mempepangkan penduduk terutamanya keluarga besar nilaian dan kerja harian bekerja harian sorry Merry Christmas and Happy New Year 祝大家 Sentang Kuala Sekian terima kasih Terima kasih Kalau penting can you speak in english can you speak in english i uh, cannot you thank you okay i appreciate your effort to speak in bahasa okay okay thank you thank you Itu dia. Ini video kedua. Video kedua Adun Adun Karamunting ni yang terkenal di Malaysia ni. Sebab macam mana seorang Adun ni uh, langsung tak fasih berbahasa kebangsaan. Uh. Ini mengejutkan rakyat Malaysia lah eh. Kita dah merdeka dekat 70 tahun eh. Masa kat sumpah hari tu, Mak Datuk merangkak-rangkak eh. Lagi teruk daripada budak tadika nak baca skrip angkat sumpah. <laughs> Kemudian semalam, bila speaker dah fed up, dah sesak nafas, tengok dia terkemut-kemut nak baca teks dalam bahasa Melayu eh. Speaker tanya, boleh buat dalam bahasa Inggeris tak? Pun dia tak boleh eh. Jadi bahasa apa dia boleh cakap eh. Tak ada rasa malu ke orang macam ni dan sewaktu, ya, dengan sewaktu dengan dia ni? Dalam pali, dalam pali, dalam dewan-dewan, dewan apa? dewan, dewan, Dewan Undangan Negeri pula tu. Ini bukan kes terpencil tau. Ramai ahli parlimen dan adun di Malaysia ni. Macam tu tau. Kalau tak percaya, cuba ikuti sidang Dewan Rakyat dan sidang Dewan Undangan Negeri. ya, Dewan Negara okey lah sikit. Tapi kalau Kelantan dengan Terengganu tak adalah. Negara lain. Ini bukan pendatang yang baru sampai dengan tongkang tau. Ini bukan pendatang yang baru datang dengan speedboot. Ini yang ada ICBU. Mak bapak ICBU. Tentang tok nenek pun ICBU. Sebaliknya, kita saksikan eh satu seorang Mak Saleh eh pemain bola sepak Sabah eh yang diwawancara baru-baru ni -baru, dua hari lepas selepas kekalahan Sabah kepada dengan JDT lah dalam final Piala FA tengok Mak Saleh ni cakap Kita akan uh, terus uh, kekal konsisten dengan perlawanan-perlawanan sebelum ni kita ada momentum yang baik uh, Cuma cuma lawan JDT di perlawanan akhir kita semua tahu mereka um, dia punya power. So walaupun kalah kita semua kecewa. Cuma ya yeah, tarian ceritai mereka disappointment. Yeah, Mak Saleh ni, dia lahir dekat Scotland eh. Dia main untuk Pinang dulu dan dibesarkan di Pulau Pinang. Umur dia baru 22 tahun eh. Dikatakan umur dia 15 tahun eh. Dia dah pandai cakap Melayu eh. Ha. kenapa dia ni boleh fasih? Dia boleh cakap Melayu. Ini artinya bahasa Melayu ni bukanlah bahasa yang susah sangat pun nak belajar eh. Kalau betul-betul nak belajar lah eh. Ini menunjukkan yang dia ni bergaul dengan orang Melayu hari-hari. Dan bahasa yang digunakan adalah bahasa Melayu eh. Kemudian kita tengok kat TikTok eh. Budak Tajikistan, budak Rusia yang baru beberapa tahun eh. Duduk kat sini dah boleh cakap dengan lancar eh. Sebenarnya, ramai juga orang Cina yang fasih berbahasa Melayu ni. Ramai kita tengok TikTok dekat FB, Amerika Council. Rata-rata, dia orang ni yang fasih berbahasa Melayu ni, datang daripada sekolah kebangsaan dan bergaul dengan orang Melayu. Eh? Balik rumah pun mungkin duduk dengan orang Melayu, eh? macam orang Kelantan tu. Masalahnya dekat Malaysia ni, eh? kaum India, kaum Kadazan, Murud, Iban, Bidayuh, Dayak, Bajau, semuanya ada bahasa masing-masing. Eh? Tapi kenapa dia orang ni, eh? kaum India, Kadazan, Murud ni, tak ada masalah nak bercakap dalam bahasa Melayu. Sebab Dewan tak terlalu mengagung-agungkan bahasa-bahasa Dewan ni. Ya. sebab orang Bidayuh ni dia tak pergi sekolah SK apa SJKB. Ya. Sekolah jenis kebangsaan Bidayuh. orang Iban tak pergi SJKI. Ya. Sekolah jenis kebangsaan Iban. Ya. orang Kadazan tak pergi sekolah SJKK. Ya. Sekolah jenis kebangsaan Kadazan. Ya. Mak bapak Dewan semua pergi sekolah kebangsaan. Ya. Jadi bila balik rumah, ya, bolehlah bertutur dalam bahasa Melayu. Ya. Tapi bila mak bapak pun pergi SJKC, anak-anak pun pergi SJKC ah, ha? cucu anak balik rumah sepatah haram tak kata orang Melayu. Inilah jadi dia. Ah, ha? inilah jadi dia. Lepas tu duduk sama geng orang eh. Kenapa Baba nyonya boleh cakap Melayu fasih? Ha? Sebab zaman dia orang sampai tak ada SJKC eh. Babar nyonya sampai beratus tahun dululah eh. Kenapa di Kelantan Terengganu orang Cina fasih bahasa Melayu? Sebab sana amat jarang sekali nak kita jumpa SJKC. Eh? Di Kedah dan Pinang pun kebanyakan orang Cina pandai cakap Melayu. Eh? Tapi masalahnya di Perak, Selangor, KL, Negeri Sembilan, Sabah, Mak, Datuk. Teruk. Sebab negeri-negeri ni -negeri banyak SJKC. Ya. Jadi masalahnya ialah sekolah SJKC. Ya. Menurut data, ada 1,303 sekolah SJKC dalam Malaysia ni. Ya. Sekolah jenis kemasaan Cina. Ya. Dan sekolah jenis kemasaan Tamil pula ada 528 buah. Manakala sekolah jenis kemasaan ada 5,846. Ini bermakna, 1 per tiga, hampir 1 per tiga daripada sekolah-sekolah rendah kat Malaysia ni adalah sekolah vernacular. Nampak tak masalah dia? Ini untuk, ini berapa ni, 6,000-7,000 ni, 7,000 lebih lah sekolah ni untuk menampung lebih 2 juta pelajar setiap tahun. Artinya, budak-budak yang masuk sekolah vernacular ni, yang bahasa pengantar dia bahasa Mandarin atau bahasa Tamil, dan juga 90... 90% 80% lebih daripada pelajarannya adalah kaum Cina dan India tak berpeluang berinteraksi dengan pelajar-pelajar kaum Melayu selama 6 tahun kalau ada pun sikit-sikit je lah inilah sebab terbesar sebab apa mereka ni tak fasih berbahasa Melayu melainkan segelintir sajalah yang boleh berbahasa Melayu dengan baik sebab apa bercampur dengan kaum Melayu kalau dasar pelajaran kebangsaan ini diteruskan eh, maka sampai bila pun eh, kita tak akan ada rakyat Malaysia yang tak fasih eh. kalau kerasa pelajaran ini diteruskan maka sampai bila pun kita kita akan ada rakyat Malaysia yang tak fasih berbahasa kebangsaan dah 60 tahun mereka kalau kita teruskan juga eh, sistem pelajaran ni lagi 60 tahun macam ni juga lah eh. bukan saja rakyat biasa eh. malah yang jadi wakil rakyat dan menteri pun eh, akan merangkak-rangkak bertutur dalam bahasa kebangsaan tengoklah menteri pelancongan tu Mak Datuk, tapi Menteri Pelancongan. Sampai bila pun eh. Bila pemain-pemain badminton dan bola keranjang negara lah eh. Pemain pingpong negara ni. ramah oleh wartawan ni. Rangkak-rangkak nak cakap dalam bahasa kebangsaan eh. Ha. Kecuali pemain bola sepak lah eh. Pemain bola sepak ni ha, semua pandai cakap Melayu eh. Pandai cakap bahasa kebangsaan. Eh. Sebab dia orang ni bergaul eh. Ha. Tapi pemain pingpong, bola keranjang, badminton. Aduh hancus eh. Adalah dua tiga kerat yang boleh cakap sikit-sikit lah eh. Yang mana sekolah kebangsaan lah. Dah. Ini satu masalah yang eh yang kita tak boleh anggap kecil lah oleh kerajaan. Eh. Ha, ini masalah besar. Eh. Ini bukan isu tak boleh bertutur dengan baik dalam bahasa, bahasa kebangsaan. Eh. Ini akan menyebabkan kegagalan. Eh. Ini bukan kita tak nak, bukan pasal isu tak boleh bercakap. Eh. Ini kita akan menyebabkan kegagalan rakyat Malaysia ni berbilang kaum eh, untuk berinteraksi dan berintegrasi antara satu sama lain. Kalau dah tak boleh bercakap, macam mana kau nak berintegrasi? Eh? Setiap kaum akan ke kekal dalam kelompok dan kepompong dia orang. Eh? Ha. boleh cakap sikit-sikit pun dah segan. Eh? Jumpa gang. Eh? Ah ha, jumpa dua orang dia cun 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 eh. Ha, ini tak menyumbang kepada perpaduan negara. Ya. Jadi apa yang perlu kita buat ni? Eh? Apa yang perlu kita? Eh? Kawan-kawan China Sabah pun fasih cakap ya. Dekat Sabah walaupun ada banyak Sabah tapi mamat ni national level lah. Ah <laughs> ha, yalah dekat Sabah ni orang China pandai cakap Melayu eh. Aduh. Cadangan saya mudah je lah. Eh. Hapuskan terus lah sekolah vernacular SJKC, SJKT ni. Eh. Demi perpaduan negara eh, dan mengangkat martabat bahasa kebangsaan sebelum terlambat. Eh. Buat apa dah try dah. Dah 60 tahun lebih dah. Tak jalan. Eh. Memang gagal. Eh, tak boleh. Eh. Pernah dengar ke warga Thailand eh, tak kerti cakap siam? Eh. Pernah dengar ke orang Indonesia tak kerti cakap Indonesia? Eh. Pernah dengar ke orang Filipina tak kerti cakap Tagalog? Eh. Pernah dengar ke warga Vietnam ni tak kerti cakap Vietnam? Tak ada dekat Malaysia ni je. Orang Malaysia tak kerti cakap Melayu. Tak kerti cakap bahasa kebangsaan. Buat apa? Sebab tak memartabatkan bahasa kebangsaan. Kita sendiri, kerajaan sendiri. Dasar pelajar negara tu tak memartabatkan bahasa kebangsaan. Macam mana nak pandai? Jadi kita di Malaysia ni saja ramai warga apa? Sendiri yang tak fasih langsung berbahasa kebangsaan. Eh? Sebab apa? Sebab hanya di negara kita ni saja hanya ada hampir satu per tiga daripada sekolah rendah. Eh? Bahasa pengantarnya bukan dalam bahasa kebangsaan. Eh? Dan dia orang ni hampir tak ada peluang langsung nak berbual harian dalam bahasa kebangsaan sebab orang Melayu yang masuk sekolah bagian ni tak, tak ramai. Eh? Uh, Baru-baru ni lah ramai sikit lah dalam 20%. Eh? Sebab apa? ah ha? macam Cina dah kuasa ekonomi. Habis tu kalau lepas ni Rusia jadi kuasa ekonomi, kau nak belajar bahasa Rusia pula. Ya, ha? jadi pengantar bahasa pengantar. <laughs> Tapi budak Melayu yang masuk sekolah Cina tak bercakap Melayu eh. Dengan kawan-kawan dia dia eh macam memang lah ada budak Melayu dekat sekolah Cina. Ya. Tapi dia tak cakap Melayu dengan kawan-kawan Cina dia, dia cakap Cina sebab dia pun nak berlatih cakap Cina. <laughs> kan? Memang kita tahulah penting untuk rakyat negara kita ni ya, menguasai bahasa Mandarin lah sebab negara Cina ni kuasa ekonomi besar dunia sekarang ni eh. Dewan ini juga adalah kuasa teknologi yang terulung di dunia ni ya eh. akan tetapi penguasaan bahasa Mandarin ni tidak harus dilakukan sampai mengorbankan kepentingan bahasa kebangsaan yang jauh lebih penting identiti nasional tu nak rakyat belajar bahasa Mandarin bagus belajar tulis belajar baca belajar bertutur bahasa Mandarin bagus eh kalau pejuang eh kalau pejuang SJKC ni kata pelajar-pelajar Cina -pelajar boleh belajar bahasa kebangsaan sebab ada dua subjek bahasa kebangsaan di SJKC ah eh. Gunakan alasan yang sama. Kenapa bahasa Mandarin kau tak boleh belajar? Buatlah dua subjek bahasa Mandarin. Eh? Kat sekolah-sekolah. Kenapa nak martabatkan bahasa Mandarin sebagai bahasa pengantar? Di Malaysia tau. Bahasa pengantar kena bahasa kebangsaan lah. Pelik lah. Orang Cina yang datang sini pun pelik tengok tu. Ha? Orang Cina yang melawat sini. eh, Bahasa pengantar bahasa negara dia. Kita semua tahulah. Eh? kewujudan eh, SDKC, SDKT negara ni dulu, British ni buat adalah untuk menyediakan anak-anak pendatang daripada China dan India ni untuk pulang ke negara dia masing-masing. Eh. Dia datang sini kerja lombong biji, kerja apa estate. Eh. Ha. Dia ada beranak kat sini jadi dia masuk sekolah Tamil, masuk sekolah China, kurikulum sana. Ha, jadi bila balik ke negara masing-masing, tak adalah masalah nak sambung pelajaran. Eh. Ha. Kan? Tapi setelah negara kita merdeka, dan dia orang ni pula memilih untuk jadi rakyat negara ni jadi mana ada lagi keperluan nak menyediakan mereka ni untuk balik ke China dan balik ke India. Dia ni kena disediakan untuk jadi rakyat Malaysia. Betul tak? Jadi persediaan yang sepatutnya dibuat ialah untuk jadi warga negara Malaysia. Dan untuk jadi warga negara Malaysia, kena fasih berbahasa kebangsaan. Dan bahasa kebangsaan itulah bahasa Melayu. dan kalau betul-betul kau berminat bab bahasa Melayu ni kau boleh belajar cakap pandai. Ah, ha? boleh belajar. Bangla datang sini beberapa hari je dah boleh cakap dah. Bahasa Melayu ni senang eh. Dia tak ada past tense, present tense, tak ada singular, tak ada plural dia, eh. Ha. Nah, eh. Jadi jelas kat sinilah, eh penerusan SJKC dengan SJKT ni hanya memartabatkan bahasa Mandarin dan sejarah negara China. Eh? Hello, sekarang ni zaman internet lah. Eh? Kalau nak belajar sejarah China dekat handphone pun boleh belajar lah. Eh? Dan Dongzong ni patut diharamkan dengan terus lah. Eh? Anti-national bagi saya. Kalau kau cuba nak memartabatkan bahasa asing, ialah anti-national. Kalau kau nak belajar bahasa asing, itu okey. Tapi kau memartabatkan bahasa asing, eh? guna sebagai bahasa pengantar, kau tak patut duduk kat Malaysia lah. Ha? Dongzong tu patut dihapuskan, lah, patut diharamkan lah. Ha? Patutnya kau angkat semangat ha? kebangsaan. Ha? Ini perkara yang serius bagi saya. Ha? Kita kena perbetulkan kesilapan ni dan kelemahan pemimpin-pemimpin kita masa lalu lah. Ha? Kita bukan nak suruh orang Cina ni pakai baju kurung, pakai songkok, suruh pakai kain plekat. Ha? Ha? Ataupun kata jangan makan babi ke. Kau teruskanlah dengan hidup kau orang tu. Eh. Dengan agama kau orang, budaya kau orang. Eh. Cuma tolonglah fasih berbahasa kebangsaan lah. Eh. Ha. Ini dah jadi wakil rakyat oak-oak lagi. Itu pun susah ke? Eh? <laughs> Aduh. Ha, ini lagi satu ni. Ha, ini dekat Sabah. Satu ha, kerusi pun tak menang. Depsi Sabah geser kerajaan tambah beasiswa UEC dalam Belanjawan 2026. Ha, ini lagi satu ni. Bagi betis nak apa? Ha? Dah bagi peha nak bontot pula. Eh? Dah bagi bontot nak jilat leher pula. Ha, ini dia. Ha. Tak, kalau kita kat sini kita ikhtiraf. Lepas tu minta lah macam-macam. Eh, angkat jadi nombor satu. Eh? Papan tanda dekat jalan-jalan tu pun nak letak bahasa tu juga. Ha. Naik lemak. Ha. Dia tak ada stopnya. Tukar terus. Betul. Tukar terus status tu. Kau nak belajar bahasa Mandarin, bagus, belajarlah, jangan takut ya. Eh. Buatlah sekolah. Kalau nak nak sangat kau buatlah sekolah persendirian. Nah, yang ada duit tu hantar pergi sana. Tak ada masalah. Ha? Dah habis lepas form 5 tu apa? UEC tu ke pergilah overseas, banyak duit sangat. Kan? Ini mode SM UEC ni hanya Taiwan je. Dan bukannya bagus sangat pun. Ha? Dua tiga hari lepas saya tengok dekat dalam satu uh, apa demonstrasi Dewan ni nak tuntut eh, supaya pelajar-pelajar yang oh, UEC ni ke apa ha? dapat uh, PT-PTN tu tak payah bayar balik kalau dapat honors degree apa eh? Asia pun tak betul uh, ha, petang ni saya nak cerita sikit pasal ni lah petang uh, nantilah mungkin petang ni pukul 5 ke pukul 6 ke pasal China dengan Jepun lah eh. ha, Rusia tumpang sekaki makin panas eh. China dengan Jepun saya ingat tak nak berperang tapi nampak macam sekarang macam nak berperang China dengan Jepun ni eh. Aduh. Ya betul. Isu-isu ugutan nak mendapatkan Menteri Wilayah. Supaya Najib tak dapat pengampunan. Mungkin. Tapi pengampunan Najib tu dah settle kan. Eh? Hmm. Ha, itulah dia. Menteri Wilayah kena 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 dia mamak. Macai di AP ni nak jadi menteri ya Nun. Pak saya nak minta kepada apa <laughs> menteri. Kalau boleh pecah dua lah kementerian KDN ni. Eh tawarkan nah, diri dia jadi hati. menteri. Ana ada. <laughs> tujuk, tujuk. Saya ada. Ha, tak malu betul. Atul lah kau Sanih Hamzan. Ha? <laughs> kalau undi uh, apa undi amanah dapat orang macam ni eh uh, sebelum berakhir saya nak promote sikit jangan lupa eh support uh, saya punya madu lebah eh madu lebah indong madu gunung sabalan daripada Iran eh uh, kita beli sarang lebah tu kita potong-potong-potong 250 gram. kita jual satu RM36 eh indong madu lebah kalau siapa nak uh, uh, nak order boleh uh, call Izwan 01133009817. Ya. Tapi sebelum tu saya nak tunjuk satu video lah. Eh. Ya. Video daripada seorang orang uh, amoy Cina ni. Dengar apa dia cakap pasal, pasal UEC ni. Hari ini saya benar-benar geram. Sebab saya lihat kaum saya dijadikan modal politik dan negara ini dipermainkan oleh DAP. Isu UEC bukan isu baru. Lebih 40 tahun isu ni wujud. Tapi setiap kali PRU, UEC dijadikan pentas drama oleh DAP untuk api-apikan sentimen kaum Cina demi undi. Bila dah jadi kerajaan, apa jadi? Isu UEC kena sweep under the carpet, hilang terus. Lepas kalah PRN Sabah, Menteri DAP tiba-tiba kata, Cina Sabah tolak kami sebab UEC. Jadi nak mohon PMX ikhtiraf UEC. Akhirnya siapa yang kena bash? Kita kaum Cina lah saya nak tanya, betulkah orang Cina tolak DAP sebab UEC? Atau sebab kos sara hidup makin menghimpit, subsidi dipotong, ekonomi merosot, cukai bertambah, sistem pendidikan lemah dan reformasi institusi yang dijanji tak dilaksanakan? Kalau betul-betul ikhlas, bawalah ke mesyuarat kabinet. Eh, kabinet Madani tak ada WhatsApp group kah? Tak tampayalah wayang dan berhentilah menunggang isu UEC dan kita kaum Cina. Okey, video ni saya share dekat dekat Facebook saya dapat 1500 share eh. Ah cuma dalam 6000 like macam tu lah. Ah ha, dekat 9000 like dah. Ha. Ah banyak orang share lah. Ada kata DAP nak tunggang UEC saja eh. Ah ha, orang Cina tolak DAP bukan pasal UEC eh. Ha, pasal ekonomi eh, pasal cukai eh, pasal kos sara hidup eh. Ah. Ha. Okey. Assalamualaikum. Terima kasih kepada semua yang telah sudi bersama saya lagi hari ini selama 20 minit. Insyaallah petang ni kita bertemu lagi kita cerita pasal geopolitik pula ya. Aha. Terima kasih. Dan jangan lupa support uh, channel ni like, subscribe dan share ya. Thank you. Bye.